Penjaja tepi jalan disarankan bertukar kepada konsep perniagaan menggunakan truck food atau menggunakan medan selera yang dibina kerajaan. Jelas Menteri Wilayah Persekutuan Datuk Seri Tengku Adnan Tengku Mansor, langkah tersebut akan dilaksanakan sepenuhnya menjelang tahun 2020 agar ia lebih teratur serta dapat menjamin keselamatan makanan. Tidak ada lagi penjajaan di tepi jalan. Kita dah bangun banyak tempat food court dan kita juga KL, kita juga ada melalui di Dewan Mandai Kuala Lumpur juga seperti apa yang dilakukan oleh Kementerian KPDNKK ini di mana menggalakkan orang untuk one Malaysia hawkers ni, food truck hawkers ni. Kita pun ada konsep food truck di Kuala Lumpur dan kita harap bahawa dia boleh migrate daripada penjajahan tepi jalan untuk dimigratekan kepada food truck ataupun mereka mesti masuk dalam food court-food yang telah kita sediakan. Dan kita juga akan bekerjasama dengan pihak-pihak kementerian seperti KPDNKK, Kesihatan dan kementerian-kementerian lain. Menurut Datuk Seri Tengku Adnan, perniagaan berkonsepkan food truck yang mendapat sambutan oleh para usahawan dan pengguna sebagai contoh berpeluang mendapat kemudahan pembiayaan dari kerajaan. Beliau menyatakannya selepas melancarkan program Satu Malaysia Mobile Hawkers 1MMH, perniagaan berkonsepkan food truck di bawah inisiatif strategi Lautan Biru Kebangsaan NBOS dengan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan di Putrajaya. Hadir bersama menterinya Datuk Seri Hamzah Zainuddin. Sebagai permulaan, 1MMH dilaksanakan secara projek perintis dengan penyertaan seramai 10 peserta di mana mereka melalui proses saringan termasuk pembentangan rancangan perniagaan dan sesi uji rasa. Peserta yang berjaya terpilih diberi kemudahan pembiayaan mikro PPP Satu Malaysia Mobile Hawkers melalui dana yang disalurkan Unit Kerjasama Awam Swasta UKAS sebanyak RM50,000 seorang, di mana pinjaman tanpa faedah tersebut perlu diselesaikan dalam tempoh 5 tahun. Perniagaan mereka juga memenuhi standard di mana ia telah mendapat pengiktirafan bersih, selamat dan sihat oleh Kementerian Kesihatan.